أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يطليل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شاني كله ولا تكلني الى نفسي طرفه عين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah, semua Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Limpah inayah, pertolongan dan hidayah yang Allah Taala beri dan bekalkan kepada kita detik ini Untuk pertama kalinya kita disatukan dalam Dewan ini Untuk sama-sama kita duduk di atas jalan ketaatan Tak lain dan tak bukan, jalan tersebut adalah jalan menuntut ilmu Kerana hal ini diperintahkan oleh baginda SAW dengan ucapan baginda Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim Menuntut ilmu itu merupakan sebuah kewajipan dan kefarduan atas tiap-tiap muslim. Bahkan jalan yang sedang kita duduk ini sidang hadirin hadirat rahimakumullah, sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah taala, dia adalah jalan shortcut untuk kita masuk dalam syurga Allah taala semacam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Ibn Majah, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala lahu bihi tariqan ila al-jannah." Barang siapa menuruti sebuah jalan untuk dia mendapatkan ilmu Nescaya Allah Ta'ala pula akan mempermudahkan baginya jalan untuk dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala Justru itu kita berdoa pada Allah Ta'ala Mudah-mudahan kesungguhan, kesanggupan kita hadir pada malam ini Untuk mendengarkan kepada tazkirah dan juga perkongsian ilmu Allah Ta'ala mudahkan bagi kita mendapatkan jannatul firdausil a'la Amin ya Rabban Alamin Seterusnya suka saya memperkenalkan diri saya Nama saya Abu Mujahid Muhammad Faiz Uh, datang daripada Hulu Langat Selangor fawalhamdulillah tak pernah kita sangka dapat bertemu di sini dapat bersidang bersama hadirin hadirat sekalian pada detik ini yang kita ketahui Allah Taala sebut dalam surah al-hujurat ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajalnakum ja syu'uban wa qaba'ila lita'arafu Inna akramakum indallahi atqakum Inna Allah alimun khabir Kata Allah Ta'ala wahai sekalian manusia Telah kami ciptakan kamu berpasang-pasangan Di antara golongan lelaki dan perempuan Telah kami ciptakan kamu berbangsa-bangsa Dan berpuak-puak untuk apa? Untuk kalian saling bertemu dan bersuai kenal Dalam ramai-ramai kita ni Sidang jamaah sekalian Kata Allah Ta'ala yang paling mulia Di sisi Allah Ta'ala adalah orang yang Bertakwa kepada Allah Ta'ala Sesungguhnya Allah Ta'ala maha mengetahui Lagi maha mahir atas tiap-tiap sesuatu Baik Mudah-mudahan pertemuan pada detik ini Allah Subhanahu Wa Taala beri keberkatan, beri kebaikan dan Allah Taala satukan kita beramai-ramai dalam Jannatul Firdausil A'la. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah pada malam ini kita akan menyambung pengajian yang pernah tertangguh sebelum ini, yang pernah diajarkan oleh Ustaz Azra'i hafizahullahu taala dan insya-Allah pada malam ini saya suka untuk menyambung kembali apa yang telah terhenti ataupun tertangguh yang mana setelah saya mendapat makluman Pelajaran terakhir yang kalian dapatkan adalah doa azan ataupun doa selepas azan. Dan insya-Allah pada malam ini semacam yang ada di tangan saya kalau kalian mempunyai kitab Hisnul Muslim semacam yang berada di tangan saya, kita sama-sama buka pada muka surat yang ke-105, kita akan masuk kepada tajuk baru iaitu doa istiftah ataupun perkataan lain doa iftitah. Dua-dua boleh digunakan pakai. Datang daripada perkataan fataha dan istiftah itu adalah masdar kepada istiftaha. Yang mana istiftaha ini kalau kita rujuk dalam Muadjamul Maani Al-Jami' disebutkan kepada kita istiftah itu adalah al-i'lanu an bidayatih. Dia adalah sebuah pengiklanan untuk memulakan sesebuah urusan baik percakapan ataupun perbuatan. Istiftah itu adalah i'lan, pengiklanan. Untuk menampakkan kita hendak memulakan sesuatu. Jadi istiftah dalam solat menunjukkan kita hendak melakukan permulaan solat. Ha? Itu dari sudut bahasa. Ada pun dari sudut fiqhiyah. Ha? Apakah yang dimaksudkan dengan istiftah? Ad-dukhulu fiha wa iqamatiha bitakbiratil ihram. Ha? Kita masuk dalam urusan solat. Dan kita memulakan bacaan dalam urusan solat. Selepas kita mengangkat takbiratul ihram. Baik. Jadi, sidang jemaah dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. 105. Ha? 105, dalam buku yang sama dan juga uh, kita sedang duduk dalam tajuk yang baru iaitu doa istiftah. Baik. So, istiftah, istiftah ataupun iftitah dia adalah pembukaan. Jadi, sebelum kita baca surah Al-Fatihah, ha, maka disunnahkan untuk kita sidang jemaah sekalian untuk tidak meninggalkan doa ist Istiftah. ada hampir 12 variasi istiftah yang diajarkan oleh siapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saya yakin di hadapan saya ataupun yang menonton kepada live pada detik ini ataupun yang mendengar kepada siaran ulangan uh, baik yang berada di di sini ataupun di luar sana kebanyakan kita akan menggabungkan dua jenis doa yaitu Allahu Akbar Kabira Walhamdulillahi Kathira Wa Subhanallahi Bukratau Wa Asila Itu yang pertama Kemudian kita sambung kepada yang kedua Wajah tu lilladhi Fataras samawati wal arq Sampailah kepada Wa anaminal Kebanyakan Kalau kita belajar uh, Fardu Ain bermula daripada sekolah rendah Kita akan dapatkan Guru-guru akan mengajar istiftahnya begitu Akan tetapi pada malam ini Kita bersyukur pada Allah SWT kerana dengan limpah inayah hidayah yang Allah Ta'ala kurniakan buat kita sidang jamaah sekalian, kita akan belajar kepada variasi-variasi bacaan doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika baginda hendak memulakan so salat. Baik salat wajib ataupun salat sunat, maka kita dianjurkan untuk mem membaca doa ini. Jangan sampai kita terluput, jangan sampai kita tak buat kerana kita sedang menyia-nyiakan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam walaupun di sisi kita ada yang berkata Allah sunnat aja pun. Ya? terus al-Fatihah yang wajib-wajibkan senang. Sungguh dengar, kenapa kita nak kena jaga amalan-amalan sunat ini jemaah sekalian? Dalam sebuah hadis kursi, Allah Subhanahu wa taala berkata, sesungguhnya perkara yang paling aku cinta terhadap umatku saat mereka mendirikan urusan-urusan wa wajib dan tak kala mereka mendirikan urusan-urusan sunnah maka su sungguh sesungguhnya aku akan menjadi mata mereka aku adalah kaki mereka aku adalah pendengaran mereka apa yang kita faham daripada hadis itu sungguh Allah Taala nak bagi tahu kepada kita bukanlah Allah Taala menjelma menjadi kita yang ada mata yang ada tangan yang ada telinga macam kita dok faham la akan tetapi Tuhan nyatakan di sini Aku adalah penglihatan mereka Tuhan akan ilhamkan Yang mata kita ni nak tengok yang baik-baik sahaja yang telinga kita ni nak dengar yang baik-baik saja. Kaki kita melangkah ke tempat yang baik-baik saja. Dek kerana itu jangan pernah pandang remeh pada urusan su sunat. Sebab tu ada orang kata Allah belajar hisnu muslim. Tajuk apa? Doa iftitah, Allah iftitah aja. Lah. Sebenarnya variasi-variasi ini yang akan menyebabkan kita makin cinta pada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita masuk kepada poin yang ke-27 ataupun uh, uh, tajuk besarnya pada nombor 16 dan kita masuk kepada zikir yang ke-27. Kita baca sama-sama sebelum saya baca hadisnya yang begitu panjang. Ikut saya baca, Allahumma Allahumma ba ba'id. Bukan ba'id, ba'id. Bae. Kenapa kita kena baca betul-betul? Sebab bila kita sebut laju, baid maksud dia jauh. Oh. Tapi bila kita sebut baid, jauhkanlah aku. Ada beza tak? Jauh, jauhkanlah aku. Ada beza tak? Ada. So kena sebut betul-betul. Allahumma baid Baini wa baina Khatayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. اللهم, اللهم نقني نقني، تكن نقني, نقني, نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من, من الدنس اللهم, اللهم اغسلني اغسل من خطاياي بالثلج, بالثلج والماء والبرد Oh, tak boleh panjang pula. Wal barad, tak betul. Wal barad. Oh, dia kena pendek. Oh, sebab dia tak ada alif mat dekat sini. Tak menyebabkan kita kena baca dua, empat ataupun enam harakat. Dia bukan ma'arik li sukun kat sini. Ha. Dan kita bukan baca Quran pun. Yang perlu kepada taj, tajwid dua, empat, enam. Tapi sekurang-kurangnya kita baca dengan bacaan yang tepat. Sebab tu sidang jamaah ini mulakan oleh Allah Azza wa Jal. Bila kita angkat takbir, kita lakukan solat, kita sedang berkomunikasi dengan Allah. Dan Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita Bila engkau dirikan salat apa yang bakal berlaku pada dirimu Inna salata tanha anil fahsya iwal Mungkar Sesungguhnya salat yang engkau dirikan Akan mencegah engkau daripada melakukan kekejian Dan juga perkara-perkara mung Mungkar Jadi mengapa terkadang kita tetap juga salat Sebahagian besar di antara kita di luar sana Ataupun dalam dewan ini kita dirikan salat tapi ada ketika kita juga nak mengumpat orang, kita nak fitnah orang, kita nak cerita buruk pasal orang, ada je kita cemburu dan tak puas hati dengan orang. Kenapa? Sebab solat yang kita dirikan boleh jadi tidak didasari dengan bacaan Al-Quran yang yang betul. Sebab tu syukur alhamdulillah di di baitussalam Salam saya mengajar Al-Quran Al-Karim hanya sekadar alif ba ta tajwid dan semacamnya. Bila sampai di sini diminta untuk mengajar tentang doa-doa dan zikir-zikir peninggalan baginda sallallahu alaihi wasallam. So balance. Apa yang saya syukurkan sangat supaya apa yang saya syukurkan sangat ketika sampai kemari kita boleh share. Bukan setakat baca doa sahaja tapi bacalah doa dengan bacaan yang betul. Sebab bila kena tiunnya betul-betul, bacaan yang betul-betul, maka dia akan meresap masuk dalam ha hati. Sebab tu ada orang dia baca Quran dia tak feel. Kalau kita tengok Masjidil Haram, Imam Masjidil Haram, Imam Masjidin Nabawi Syekh Shuraim dahulu baru baca alhamdulillahi rabbil al alamin. Dia nak masuk Ar-Rahman Ar-Rahim dah teresa-esa dah. <coughs> Allah, Allah. Kenapa dia nangis? Sebab feel tu sampai. Kenapa feel tu sampai? Sebab bacaan yang disebutkan itu betul-betul disebutkan makhrajnya, sifat hurufnya kena. Sebab tu bacaan yang kena pada hati bukan pada lagunya. Kadang-kadang kita suka nak dengar orang baca sedap. Tapi kebanyakan orang yang baca sedap tak betul pada makhraj dan sifatnya. Sebab itu Allah Taala pesan kepada kita untuk baca Quran secara apa? Tartil ke tarannum? Tartil. Tartila waratilil tar? tartila. Kita tidak menolak tarannum, tapi kita nak bagi tahu sebenarnya bacaan Quran Allah Taala suruh kita baca secara tartil. Dan tartil itu maksudnya apa Wan? Oh, Ha. Wan tak boleh nak tekan komputer. Ha? Tartil tu bermaksud al hudu wa-Sakinah Dia mesti pelan-pelan Dia mesti tenang-tenang Dalam bacaan Quran Waktu bila yang terbaik Sidang jamaah sekalian? Lepas subuh ke? Lepas zuhur ke? Lepas maghrib ke? Ha? Bila waktu terbaik Baca Quran sebenarnya? Maghrib. Lepas maghrib Ada jawapan lain? Maghrib. Lepas subuh Barakallahu fikum Ada jawapan lain? Allah Ta'ala kata Ya ayyuhal muzzammil Qumil layla illa qalila wahai orang-orang yang berkonverter sekarang tak pakai selimut dah buat ek anak Toto, betul konverter laila illa qalila bangunlah di tengah malam walaupun se sekejap nisfahu aw in qasminhu qalila tak dapat setengah malam dapat sikit je pun hujung-hujung pukul 4.45. atau ataupun pukul 5 bangunlah sat apa yang nak kena buat ketika bangun sat tu main telefon ke tengok bola la au zid 'alaihi warattilil quran tar ikutilah. Ketika kamu berjaya bangkit qiyamul lail, bacalah dalam solat kamu itu dengan bacaan tartil. Sebab itu Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu dia berkata apa? Apakah yang dimasukkan dengan tartil? Engkau membaca Al-Quran dengan tajwid dan engkau tahu dekat mana nak berhenti, dekat mana nak sam sambung. Kalau saya baca macam ni betul ke tak betul? Alhamdulillahirabbil alamin rahman Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Malik Yaumiddin Iyyak Sedap ke tak sedap? Bunyi macam berlagu-lagu lah Sebagai orang kata Allah bagusnya bacaan dia Tapi ternyata tempat berhenti Kena ke tak kena? Tak kena Bila tak kena tak jadi tar, tar Tak jadi tartil Bila tak jadi tartil bacaan tadi tak masuk dalam hati. Sebab tu Nabi pesan Khairukum man ta'allam al-Quran wa Sebaik-baik kalian orang yang belajar Quran dan mengajarkan Al-Quran. -Qur, Al Jadi apa yang saya nak sentuhkan pada malam ni bukan bab Al-Quran semata-mata, tapi bacalah doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dengan bacaan penuh taj tajwid. Bukan pada dengungnya lah, tapi cara sebut tu. Panjang pendeknya. Ha? Sebab bila bertukar panjang dan pendek akan bertukar maksud ataupun tidak? Kalau kita buka muka surat 152 dalam surah Al-A'raf Al-Quran Al-Karim kita akan jumpa ayat Nabi Adam alaihi salam dan juga Hawa alaihi salam ketika mana mereka berdua bertaubat pada Allah Taala. Apa ucapan mereka berdua? Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Apa yang dimaksudkan dekat situ? Saya, saya tak nak sentuh maksud semata-mata. Tapi saya nak tengok ramai di kalangan orang-orang yang baca Quran sampai pada muka surat itu di hadapan saya mereka akan pendekkan pada la qala rabbana ataupun qala rabbana mana satu yang betul satu ke dua qala rabbana qala rabbana satu ke dua yang betul satu ada satu nampak dah berbeza mazhab masing-masing ha ada perbezaan pendapat khilaf ulama mereka Ha, taib, sidang penonton ni mulakan Allah Ta'ala. So, kalau kita sebut, Qala Rabbana. Dia seorang yang sebut. Tapi cerita dalam tu, seorang ke dua orang yang sebut? Dua orang. Bila dua orang, jadi Qala Rabbana. So, kalau kita pendekkan La tadi tu, cerita pasal dua orang ke cerita pasal seorang? Seorang. Bila seorang, kita buat Quran versi Allah ke Quran versi kita? Ha, sebab tu penting baca Quran dengan tajwid dengan sebutan yang betul sebab tu dalam ilmu tajwid kita akan belajar makharijul huruf dan juga sifatul huruf tempat keluar bunyi tempat keluar huruf dan sifatnya gemuk ke koroh ke tebal ke nipis ke kena dengung ke tak kena dengung ke penting belajar tajwid jangan semata-mata tapi benda ni bila kita ajar dekat orang berkenaan dengan tajwid ramai orang suka nak cabut lari ya. sebab apa dia lari sebab tak tahan kena ter Segur. Baik, patah balik kepada apa yang kita belajar pada malam ini. Hadis ini diriwayatkan daripada siapa? Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa yang berlaku? Dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam izakbara fi solati sakata hunaiha qabla ay yaqra". Fakultu ya Rasulullah bi abi anta wa ummi araaita sukutaka baina takbirati wal qiraati ma taqul? Qala aqul, doa yang panjang-panjang kita dok baca tadi tu. Saya pendekkan cerita atau apa saya terjemahkan? Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mengangkat takbir, Allahu akbar untuk baginda dirikan salat, sakata hunaiha. Nabi akan diam sebentar. Tak kelang kabut baca Fatihah. Nabi diam sekejap. Ha? Qabla ayyaqra. Sebelum Nabi mulakan bacaan. Faqultu ya Rasulullah Abu Hurairah ni sahabat Nabi yang paling banyak rekod hadis. So dia rapat dengan Nabi dan dia adalah orang yang duduk dekat dalam masjid Nabi tu dipanggil Ahlus Sufah. Dan Nabi sayang dekat ahlus suffah. Tayib. Jadi dia berkata, "Ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi demi jiwa ibu dan ayahku. Ah, ara'aita sukutaka bainat takbirati wal qira'ah ma taqul? Apakah yang engkau sebutkan di antara takbiratul ihram dan juga surah Al-Fatihah? Apa yang engkau sebutkan wahai Rasul?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sebut apa? Aqul, aku membaca yang kita baca ramai-ramai tadi. Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya Kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib Baik, kita tengok apa maksudnya Ya Allah, Ya Tuhanku Jauhkanlah aku Dengan kesalahan-kesalahanku Kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib Sebagaimana engkau jauhkan Timur dan juga Barat Sidang jemaah ini dimulakan oleh Allah SWT Kita semua pendosa ataupun tidak ada tak di antara kita boleh yakin angkat tangan daripada subuh tadi sampai detik ni langsung tak buat dosa? Tak ada orang boleh bagi jaminan sah sebab Nabi SAW dah sebut kullukum kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak-anak Adam pasti melakukan salah dan juga si silap. Sebaik-baik mereka yang buat salah dan silap adalah mereka yang ketika sedar aku dah tersilap, aku dah tergelincir, cepat-cepat dia bertau bertaubat. Jadi nabi nak didik kita untuk kita jauhkan diri daripada melakukan kesalahan yang jauh dalam solat. Salah lagi baca Fatihah, alhamdu pergi jadi alhamdu. Lillahi jadi lillahi. Rabbil alamin jadi rabbil alamin. Berlaku tak benda ni? Kesalahan. Allah, Abah, minta maaf. Lu pun nak silent pula. Okey, barakallahu uh, fikum. Okey. Sebelum kita lakukan kesalahan-kesalahan Tak payah cerita luar solat Dalam solat tu sendiri Kadang-kadang tomat ninah tak ada Kadang-kadang dalam rukuk pun Teringat mi goreng Ketika ingat tidal Teringat bihun goreng ha, Nak minum apa lepas ni Perut dah lapar ni Nak dengar kuliah pula Ada macam-macam kita duk ingat Baik eh. Jadi Nabi dah minta kita siap-siap Minta ampun dengan Allah Ta'ala Dan supaya kita dijauhkan Daripada kesalahan-kesalahan kita Yang mana seluas langit dan eh, Seluas langit Luas Seluas timur ke Ke barat Allahumma naqqini min khatayaya ya Allah bersihkanlah aku daripada kesalahan-kesalahanku kama yunqas saubul abyadu min ad-danas sebagaimana kain putih yang dibersihkan daripada noda Allahumma ghsilni min khatayaya bis salji wal ma'i wal bard ya Allah ya Tuhanku cucilah aku dari kesalahan-kesalahanku dengan air batu dengan air dan juga daripada embun ataupun air sejuk Kenapa berlaku yang demikian? Kerana ada jenis pakaian, ada jenis kotoran yang tak dapat dibasuh dengan air biasa. Ada jenis kotoran, dia kena pakai air sejuk. Ada jenis kotoran, dia hanya boleh dibersihkan dengan pakai sal salji. Jadi nak bagi tahu dosa kita yang begitu tebal, yang begitu pekat, yang begitu likat. Kadang-kadang kita duk ingat istighfar kita tu settle dah. Lisa. Sebab tu istighfar perlu dilakukan setiap hari. Dan antara ciri-ciri istighfar bukan semata-mata sebut astaghfirullah wa atubu ilaih. Akan tetapi inilah dia. Nabi kita minta Allahu Allahumma ghsilni, Allahumma ba naqqini, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya. Kita nak kena rasa benda yang kita dok minta tu bukan sekadar baca. Demi Allah dan Rasul, kalau saya bertanya kepada orang-orang di luar sana, bukan kat dalam ni lah. Dalam ni semua alim ulama insya-Allah. Amin. Kalau bertanya dekat luar sana, cuba terjemahkan bermula daripada Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah sampai wa minal muslimin berapa ramai yang boleh terjemah bukan suruh tafsir suruh ter terjemah translate saja ternyata ramai di kalangan kita yang dirikan solat tapi tak faham apa yang dia baca baik sidang jemaah yang dimulakan oleh Allah taala bila kita dirikan solat Allah taala kata ciri-ciri orang yang berjaya dan orang beriman itu adalah orang yang dirikan sah, salat. Tapi Allah Ta'ala bagi tahu tak ciri yang macam mana dalam salat? Ada kan? So Tuhan kata, قَدَ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَهُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Ciri pertama mesti kena khu, khusyuk. Saya nak tanya kepada kalian, khusyuk ni erti dia apa? Wan, Syair. Khusyuk ni erti dia apa? Oh. Prof nak jawab. Masya-Allah. Bismillah. Tak dengar ni. Tak dengar apa-apa. Suara selain dari aku yang dibaca. Hmm. Dia okay. faham. Okey. So kita nak senang. Hmm. Uh, memahami makna. Ha. Ah. Yang terakhir tu saya suka jawapannya. Khusyuk ni bukan ketika nyamuk gigit kita kita tak tepuk. Itu kebal. Right, Baik, Prof. Nyamuk gigit ni dah kata tak akan menggelitik-gelitik, tak mau duk garu lagi, tak mau duk buang nyamuk tu. Itu kebal akan tetapi khusyuk ni kita faham apa yang kita buat bermula daripada takbir kenapa aku hadap kiblat kenapa ambil wuduk nabi suruh baca bismillah faham kok tu dulu sampai langkah takbir Allahu akbar kita tahu kita sedang membesarkan Allah taala tak ada yang lebih besar kecuali Allah subhanahu taala kemudian kita pun sebut ya Allah jauhkan aku ya Allah bersihkan aku ya Allah cucilah aku supaya kita tahu apa yang kita bahas. baca ada orang malang malang yang macam mana dia dirikan solat cantik dah tapi time dia bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Baru dia rasa Oh aku dah habis semayang dah Pernah rasa tak macam tu? Bagi salam tu Oh tadi aku semayang rupanya oh Punyalah nak bagi tahu tengah semayang tadi Duk teringat padang bola Duk teringat gym Duk teringat Macam-macam duk ingat ni kalau jadi macam tu, kita tak kata kita untung. Oh, aku dah semayang dah, Sudahlah Sebab tu Allah Ta'ala sebut, Fawailulil, kecelakaan bagi orang yang so, sebab apa? Sebab Tuhan nak bagi tahu dalam solat ada orang yang la lalai. Alladzina hum an salatihim sahun. Ha, tapi erti an dekat sini tu mujahid dan juga sebahagian ulama tafsir sahabat-sahabat uh, Nabi mentafsirkan syukurlah Allah Taala tak sebut fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun. Tapi syukurlah Allah Taala sebut alladzina hum an salatihim sahun. Ha, so dekat sini ada perbincangan lah an dekat sini bawa maksud dia sengaja melewat-lewatkan solat. Tapi poin yang kita nak sentuh, kawan tadi semayang ke tak semayang walaupun lewat? Semayang juga. Tapi Tuhan kata dia wild ke tak wild? Wild. Betul tak, Wan? Kita tahu. Uh, Maghrib masuk pukul 7. Berapa tadi kat sini? 19 dah? 7.14? 7.15. Lebih kurang. Tayyip. Tapi ada sebahagian manusia, 8.25 pun baru nak start, ataupun tak solat lagi, Maghrib. Kemudian dia sedar, "Uish, oh, lagi 3 minit nak masuk Isyak." Contohlah. Ataupun dah masuk Isyak tadi kan. Baru dia sibuk angkat takbir dan dia solat. Benda ni berlaku tak di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Berlaku. Berlaku yang macam mana kisahnya? Nabi masuk dalam masjid. Ada seorang lelaki pun masuk ataupun ada lelaki yang dalam masjid dia sibuk duk angkat takbir dia pun dirikan solat. Kemudian dia solat dalam keadaan kelam kabut. Nabi tengok dia, Nabi kata apa kepada lelaki tadi? Nabi kata apa dekat dia? Lau mati ala halih hada mati ala gharat Muhammadin sallallahu alaihi sallam. Laki ni kalau dia mati time sembahyang macam ni, dia bukan mati sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isu dia, laki tu tengah main kompang ke menyanyi ke solat? Solat. Solat. Tapi Nabi kata kalau dia mati time solat macam ni, dia bukan umat aku. Sebab apa Nabi kata? Ha? Sebab apa? Sebab dia rukuk la yatimu fi ruk'ihi. Dia tak sempurna pada rukuk. Wa ya turfi sujudihi dan dia kelangkabut dalam su sujud. Kelang kabut yang macam mana? Kama yang kira lura dam Atau kama kala sallallahu alaihi wasallam. Tak ubah seperti burung gagak yang sedang mematuk bangkai Allah Akbar Allah Akbar Dah di hujung waktu ya, Jadi dia kelang kabut ya, ya. Jelas? Ya. Ah, jadi disebabkan itu bukan asal buat confirm ba ya. baik. Sebab tu Allah Taala bagi tahu lagi kalau dalam surah Allah surah Al-Ma'arij. Ha? Kita akan dapat tengok Allah Taala cerita kepada kita ciri-ciri orang yang Allah Taala nak muliakan dalam syurga. First Tuhan buka dengan solat, akhir pun Tuhan tutup dengan solat. Yang pertama Tuhan bagi tahu ciri-ciri orang yang aku nak selamatkan mesti dia khusyuk dalam solat dan yang terakhir Tuhan bagi tahu daimun iaitu dia senantiasa jaga call time prayers. Dia jaga call time prayer. Maksud dia, dia tahu. Lagi lima minit nak azan ni. Dia dah kabut ambil wuduk, dia dah pakai minyak wangi, dah pakai baju semak-semak, dah pakai kepiah. Cantik-cantik. Dan dia pun dirikan solat. Bukan setakat angkat takbir. Alah lagi lima minit nak semayang, eh, nak, nak, nak masuk waktu asar. Semayang je lah Zohor time ni. lah Tapi Tuhan bagi tahu ciri-ciri orang yang aku nak bahagiakan dalam syurga aku adalah orang yang jaga call time prayers. Bukan setakat Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Baik, jadi jelaslah semacam yang kita sebutkan tadi, hadis yang kita bacakan pada poin yang ke-27 ini diriwayatkan daripada Abu Hurairah radiyallahu anhu dan uh, bacaan ini disebabkan juga oleh pertanyaan beliau yang kita dapat ilmunya pada hari ini. Wahai Rasulullah, apa yang engkau baca di antara takbir dan juga bacaan Fatihah? Maka Nabi pun bagi tahu inilah doanya. Dan saya yakin uh, ramai di kalangan kita boleh jadi inilah pertama kali kita baca doa ni. Dan kenapa saya suka dalam kelas saya ni kita baca beramai-ramai supaya kita dapatkan bacaan dan sebutan yang yang betul. Saya boleh je nak serahkan nanti baca kat rumah ramai-ramai ataupun baca kat rumah sendiri-sendiri. Confirm akan baca ikut SS saja. Apa SS one Sok sendiri saja. Oh dah baca dah. Tak, tak nak. Kita nak bacaan kita ni biar betul-betul dapat dapat bacaan yang tepat. Insya-Allah. Baik, kita pergi kepada muka surat 107 ataupun kepada bacaan yang kedua dalam doa istiftah, istiftah ataupun iftitah. Sebut sama-sama. Subhanakallahumma Subhanakallahumma, Subhanakallahumma. wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Wala ghairuk. Ketika saya tengok kepada fatwa ataupun fatwa Syekh Ibn Bas rahimahullah ta'ala Dia tulis dekat dalam dia punya penulisan Wahada aqsar du'a Fi istiftah Dia kata inilah doa hak paling pendek Ketika kita baca doa istiftah ataupun iftitah Subhanakallahumma wa bihamdika ta wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk Ini bacaannya Jadi sidang jemaah dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala Kalau-kalau kita duk dengar ada satu orang imam dia angkat takbir Allahu akbar selang beberapa saat dia terus memulakan dengan alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Jangan pula kita kata malas sungguh imam tu nak baca istiftah. Awaklah imam tu tak mau baca iftitah dah kelangkabut nak baca Fatihah, nak cepatlah tu. Tak. Jangan cepat-cepat buruk sangka. Sebab boleh jadi dia baca doa iftitah hat paling pen. pendek. Pendek. Ya. Ha? Tayyib, jelas? Daripada Aisyah radhiyallahu anha qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza iza tuftiha as-salah qala subhanakallohumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. oh, jadi siapa yang tak ada buku kena ada buku. Supaya dapat tengok. Dengar baik-baik. Kenapa saya kata kita kena tengok? First kali bila Nabi dapat wahyu benda pertama Nabi suruh disuruh buat apa? Jibril bagi wahyu pertama pada Nabi apa dia? Bacalah. Cara kita nak faham, bacalah maksudnya material tu ada dekat ada dekat depan kita betul tak? Buku ke kitab ke Quran bacalah. Jadi iqra bacalah. Itu antara sunnah pertama yang diperintahkan di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya nak sentuh bab ni? Sebab dengan baik-baik. Ada di kalangan imam, ada di kalangan orang yang dilantik menjadi ketua dalam solat. Terkadang dia baca Surah-surah lazim yang biasa kita dah, dah dengar. dengar. duha wal laili idza sajama ma wad'aka rabbuka wa qala ila akhir surah. Sampailah hujung. Apa ayat terakhir surah Ad-Duha? Ayat terakhir. Oh, kena tebuk-tebuk begini ah, ustaz ni jahat sungguh ah. Ha, dok main tanya-tanya lagu ni tak jadi ya. Wa amma bi rabbika. Bahadis. Baik, fahaddis ke fahaddis. Mati. mati dengan sa ke mati dengan sin. Nah. Oh, alhamdulillah tak berlaku khilaf ulama. Ah. <laughs> Sebab kalau jadi huruf sin confirm akan bertukar maksud. Tapi ternyata di luar sana ramai orang saat dia dilantik menjadi imam, dia membaca surah-surah dalam solatnya dengan kadar hafalan. Bukan atas kadar pem pembacaan. Beza sebab tu kita akan dapati Saya sendirilah dapat tengok live Bila ada jemaah-jemaah datang Baitul Mereka belajar Al-Quran Al-Karim depan mata Ternyata bila baca dekat depan mata Banyak yang silap Kemudian mereka kata Ustaz padahal ini surah saya baca dalam semayang Kenapa bila saya baca depan Ustaz tetap Ustaz kata salah Pada sebutan dan juga makhrajnya Maka kita bagi tahu Selama ni yang abang Selama ni yang akak dok baca Menerusi hafa, hafalan Bukan menerusi baca Bapa lama daripada kita kecil-kecil kita kecil-kecil kita, kita dah dengar dah. Tabat sia da abil habi wa tab betul tak? Kita dah dengar alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kita dengar dah. Tapi jarang kita baca disebabkan bacaan. Tapi kita baca disebabkan ingat-ingat asal pergi surah tu imam tu dok baca inna a'tainakul wallah. Kena inshaat asal lagi dia baca alam tara kaifa dengan idza aja. Kita dah boleh tahu dah. Sampai-sampai bila kita balik rumah pun kita duduk ulang surah tu juga. Tapi bacaan kita menjadi merapu Disebabkan bacaan kita disebabkan hafa Falan Bukan disebabkan bacaan Sebab tu saya seru ha, oh, Kalau tidak kelas ini, kelas-kelas yang lain sekali pun Yang terbaik ada materialnya Ada kita Tak mampu nak beli syarah Kita dapatkan yang sekadar matan sahaja Kemudian ambil satu kertas Kita catatlah apa yang boleh kita catat Semoga ada manfaat daripada uh, pengkhabaran ini Sebab bacaan membaca melalui bacaan itu lebih dituntut daripada membaca sekadar melalui hafalan. Sebagai orang kata Allah mak untungnya dia hafal. Untungnya dia teri hafal ni. Tapi ternyata yang dia baca salah. Biar jadi orang yang tak hafal sangat tapi bacaannya tepat, itu lebih dituntut. Sebab tu Nabi bagi kepada kita isyarat. Nabi bagi kepada kita motivasi besar sidang jemaah sekalian. Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah. Siapa baca satu huruf daripada Al-Quran maka baginya dapat pahala. Wal hasanatu bi asyri amsalih daripada satu pahala ni terpecah kepada sepuluh kebaikan yang lain. La aqulu alif lam mim harf aku tak kata alif lam mim harf akan tetapi alifun harf wa lam harf wa mim harf. Apa ertinya? Nabi nak suruh kita ni jangan jemu. Setiap kali engkau baca Quran, ternyata kau akan dapat manfaat. Sebab tu Tuhan kata dalam Al-Quran lagi, Innal ladzina kitab Allah, wa aqamussalah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah yarjuna tijaratan lan Apa Artinya orang-orang yang baca Quran, orang-orang angkat takbir dirikan salat, orang-orang bawa keluar wallet kemudian bagi sedekah, ha Tuhan kata mereka-mereka ini sedang melakukan sebuah perdagangan dan jual beli yang tak akan pernah merugi dengan siapa? dengan Allah. Kadang-kadang kita jual makanan, kita jual pakaian, kita jual barang-barang. Kita senantiasa rasa takut akan datangnya gelombang rugi. Tapi Tuhan bagi tahu kalian buat tiga benda ni, kalian tak akan pernah merugi. Yang pertama tadi apa? Baca. Yang kedua dirikan. Yang ketiga keluarkan. sedekah Jelas? Ha. Jangan takut keluar duit nak beli kitab Jangan takut keluar duit beli buku Allah Ta'ala akan ganti lebih baik daripada itu Kalau tak dapat kekayaan dunia Tuhan bagi kefahaman agama Sebab tu Nabi sebut Laisal ghina Ghina al mali wal arab Walakin al ghina nafs Seseorang itu tak dipanggil kaya seandainya dia banyak duit Berapa ramai orang kat luar sana banyak duit yang kita kenal Ternyata kita akan jumpa lagi satu orang Lebih banyak duit daripada dia Kita akan jumpa lagi satu orang Lebih banyak duit daripada kawan tadi ni kita akan jumpa lagi satu orang lagi banyak duit bila dia akan jadi kaya sebenar-benar kaya? Tak. Nabi kata sebenar-benar orang kaya adalah orang yang kaya pada hatinya. Dia tak pernah takut nak beli kitab. Dia tak pernah takut nak keluar duit bagi sedekah. Dia tak pernah takut nak jamu orang makan. Jadilah orang kaya. Ha, orang yang kaya hati. Sebab tu saya kata tadi, kalau tidak Allah gantikan dengan wang ringgit, pasti Allah Ta'ala akan bagi kekayaan, kekayaan jiwa. Baik, patah balik kepada apa yang kita sebutkan tadi, sidang jamaah sekalian. Kata Aisyah radiyallahu anha, ada pun baginda SAW saat membuka solat baginda, baginda akan membaca, Subhanakallahumma bihamdika, Yang membawa erti, Ya Allah, maha suci engkau dan aku senantiasa memujimu wabihamdika. Kita selalu kena puji Allah. Wa tabaraka maha suci pula namamu ya Allah wa ta'ala jadduka maha tinggi kebesaranmu ya Allah wala ilaha ghayruk, tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara benar selain engkau ya Allah. Baik. Solat ini bererti apa dari sudut bahasa je? Doa pendek ya. As-salatu wa doa, dua ataupun as-salatu ad Solat itu adalah doa dari sudut bahasa barulah kita cerita uh, sebuah ibadah yang didirikan bermula dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Tapi isunya kita faham tadi solat itu adalah doa. Ada tak adab-adab yang perlu kita jaga sebelum kita melakukan permohonan? Ada ke tak ada? Ha oh, jadi sebelum kita nak dirikan solat ataupun saat kita dirikan solat kita nak minta-minta, ihdinasiratul mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus. Minta ke tak minta tu? Saat kita duduk antara dua sujud kita pun sebut Rabbi warhamni wajibur Minta ke tak minta tu? Minta Di sana ada adab-adab yang kita nak kena jaga Yang kadang-kadang kita terlepas pandang Tu ya Sebab tu kalau kita perhatikan doa Nabi Ibrahim AS Saat dia nak minta-minta pada Allah Ta'ala Dia puji Allah Ta'ala melangit Dia kata dia lah Allah yang ciptakan aku Dia lah Allah yang bagi hidayah pada aku Dia lah ketika aku sakit Fahuwa yashfin dia bagi sem sembuh Ketika aku lapar dia lah bagi Makan ketika aku dah harga dia lah bagi minum Kemudian baru dia minta Ya Allah ya Tuhanku Kurniakan aku bersanding dengan orang-orang soleh Dan kurniakan kepada aku ilmu yang bermanfaat Tapi nak cerita sebelum minta ilmu Ilmu bermanfaat dan juga kawan-kawan yang baik ini Dia puji ke tak puji baginda Alaihissalam puji ke tak puji Allah Ta'ala Sebab tu sebelum Nabi nak minta-minta Antara benda yang kita nak kena perhalusi Kenapa Nabi baca doa itu doa yang paling pendek ni subhanakallahumma wa bihamdika mahasuci engkau ya Allah dan aku senantiasa memuji engkau adab ke tak adab? adab tak sebelum minta dekat Allah tunjuk jalan lurus minta diampunkan minta dikasihani beradab ke tak beradab kak? beradab sebab tu saya kata jangan pernah lekeh dengan benda-benda sunat sebab dalam benda-benda sunat ni ada benda-benda yang menunjukkan kita sedang beradab di hadapan Allah Ta'ala sebagai contoh lain kita sedang jalan dekat sebuah jambatan Nun di hujung sana kita nampak ada lelaki yang sedang duduk dalam keadaan kakinya melutut. Di hadapannya ada sebuah bekas, tangannya juga sedang menadah. Kita nampak daripada jauh asar seorang peminta sedekah. Kita pun jalan, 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 jalan Sampai kat depan dia, tiba-tiba dia menjerit. Hoi, RM10. Kita nak bagi, kita tak mau bagi. Daripada jauh ni kita dah nampak lima ringgit 10 ringgit oh saya pernah jumpa satu jemaah bukan satu jemaah satu orang ni dekat brickfield dahulu ketika saya baru nak menjamu nasi lemak di waktu pagi tiba-tiba datang orang minta sedekah tapi bahasa minta sedekah dia ajaib 1 ringgit 1 ringgit 1 ringgit 1 ringgit 1 ringgit, satu ringgit. Huh, dia duit macam tu jadi saya saat saya meraba-raba kocek saya ternyata terdapat bunyi kling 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 shilling lah saya pun tarik dan saya tak tahu berapa jumlah kling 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 tu saya pun letak kat dalam bekas tu dan dia tengok dia buat gitu dia campak duit saya tu dia campak duit saya tu oh so dan boleh jadi kawan tu tak mental dia tak betul lah kot dia campak dia nak seringgit juga dia, tengok tak cukup dia buang duit tu oh, jadi kenapa saya, saya sentuh benda ni bila benda tu berlaku kat depan mata saya saya marah ke tak marah marahlah fitrah kita marahlah kita bagi tapi orang buang begitu juga ketika kita sedang berjalan kita nampak ada orang minta sedekah tapi cara minta tu Hoi, RM10 boleh? Kita nak bagi tak? Confirm tak bagi. Tapi, saat kita berjalan tu, dia pandang mata kita dengan pandangan redup, dengan bahunya sedang menunduk, dia pun kata, Assalamualaikum bang, dah tiga hari saya tak makan bang, boleh tak abang bagi saya sekitar RM2 ke, rm ringgit setengah ke dapat saya beli teh tarik dengan roti canai sekeping. Agak-agak kita bagi RM10 ke rm ringgit setengah? Contoh ha, ush, cara minta pun dahsyat dah kawan ni. Kita tak bagi RM2.5 insyaAllah, dia minta RM2.5 je, sila-sila kita bagi RM5, RM10, kalau iman kita lebih tinggi time tu, RM50 pun kita boleh bagi. Sebab apa? Haa, adab. Sebab tu, ha? kita bila baca doa ist istiftah ni, jangan pandang, iftitah je pun. Tak! Kita sedang menampakkan adab dan nilai untuk diterima solat tadi sangat-sangat tinggi. Sebab tu Al-Imam ya, Ibn Qayyim Al-Jawziyah rahmatullahi alaihi dia kata hampir-hampir orang yang tidak menjaga apa-apa adab sukar untuk dimakbulkan permintaannya. Bukankah kita sebut tadi solat itu bererti doa? Sebab tu kadang-kadang ada orang dia kata Tuhan aku dah semayang 15 tahun Tuhan tak kaya-kaya pun. Tuhan aku dah buat itu aku dah buat ini macam yang kau suruh tapi tak dapat pun macam yang aku minta-minta ya Allah nanti kita akan jumpa, kita dah lepas dah pun, tajuk tu dekat awal-awal, bagaimana Allah Ta'ala berinteraksi dengan doa kita, saya yakin kalian dah pernah dengar daripada Ustaz Azra'i ataupun Ustaz-Ustaz yang lain ada tiga macam, Syahir oh, ada orang minta nak taf eh? <laughs> ada orang minta nak kaya ada orang minta nak rumah besar, tapi Tuhan tak bagi kenapa, ada tiga macam yang pertama, saat kita minta Tuhan bagi on the spot ada orang jenis tu dia minta, Ya Allah, ya ku, minggu depan anak aku ada interview nak masuk kerja ni. Anak aku ada interview nak masuk universiti ni, Ya Allah. Tolonglah bagi dia peluang masuk universiti tersebut. Selang seminggu, selang dua minggu, sampai surat. Suka cita dimaklumkan. Anak puan ataupun nama sekian-sekian, diterima masuk dalam universiti ataupun diterima bekerja. Tuhan terima tak doa tu? Terima. On the spot. Dapat. Alhamdulillah. Ada orang, yang kedua kata Nabi SAW, dia minta dengan Allah Ta'ala Tapi Tuhan tak bagi langsung dekat dunia Tapi apa yang berlaku Yudakhir Allah Ta'ala simpan permintaan-permintaan ini Untuk Allah bagi dekat akhir Akhirat Dan yang ketiga Ada orang dia minta-minta Tuhan bagilah aku lima ratu ribu ringgit ya Allah Kalau aku dapat lima ratu ribu Aman hidup aku sampai aku mati Bagilah aku sejuta ya Allah Kalau aku dapat juta cukup tiga keturunan aku ya Allah Kadang-kadang permintaannya merepek macam tu tapi ternyata Tuhan tak bagi semisal yang dia minta. Tapi Tuhan selamatkan dia daripada bala bencana ataupun kecelakaan kemalangan yang berharga semisal itu. Faham tak kak? Contoh-contoh kita minta 200 ribu ke Allah. Walaupun tak sebut, Ya Allah bagi aku duit. Tak kita, Ya Allah bagi aku duit banyak, bagi aku duit banyak. Di sisi kita 200 ribu banyak ke sikit? Untuk orang kebiasaan banyak lah. Kan? Tiba-tiba kita balik daripada Baitul Sunnah ni, atau balik daripada surau, hampir-hampir berlaku kecelakaan. Kemudian kita pun break kawan yang bawa kereta ataupun lori tadi pun sempat nak nak break. Cik, masih-masih sempat break. Kita pun kata alhamdulillah. Kalau kena tadi hampir-hampir kos -hampir operation RM200,000. Maksudnya Allah dah selamatkan kos operation tadi dengan tidak berlakunya kema kemalangan. kemalangan. Jelas tak? Baik. Jadi dalam tiga-tiga hal ini yang Nabi nak bagi tahu kita apa sebenarnya sidang jemaah sekalian. Nabi nak bagi tahu pada kita kalian semua Jangan pernah jangan pernah buruk sangka dengan siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ha, jelas? Baik, poin dekat sini balik, kita patah balik kepada tajuk kita ni. Walaupun doa ini begitu pendek tapi terkandung puji puja yang sangat melangit pada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita bermohon pada Allah, semoga dengan bacaan yang walaupun sebatas 2 saat, 3 saat ini, nah ha, ataupun 4 saat paling lama sekali pun Semoga keseluruhan solat kita bermula Al-Fatihah sampai kita bagi salam tadi Allah Ta'ala teri, terima Bermula daripada angkat takbir sampai bagi salam Allah Ta'ala terima insyaAllah Baik ha, Kalau kita dapat tengok Sahabat yang merewetkan hadis ini adalah Abi Sa'id Al-Khudri Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu So yang tadi saya baca hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha menunjukkan hadis ini subhanakallahumma rabbina wa bihamdika subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuk dia ada variasi-variasi tukang rekodnya yang meriwayatkan ramai semacam Abi Bakrah, Uthman bin Affan, Abdullah ibn Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri dan juga Aisyah radhiyallahu anha. So Doa ni sangat-sangat masyhur di kalangan para sahabat yang duduk bersanding dengan Nabi, mereka biasa dengar Nabi baca doa ni walaupun pen, pendek. So, bila sahabat-sahabat sendiri riwayatkan mereka tak ada pun rasa macam buruk sangka. Kenapa Nabi baca pendek sangat ah? Ha? Kenapa tak mau baca panjang-panjang ah? -panjang, ha? Lah. So nak bagi tahu dalam istiftah itu ada variasi. Ada pemilihan, ada pilihan. Kalian sila buat. Sebab tu Uh, Dr. Said bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahimahullah ta'ala pengarang kepada kitab ini dia berkata adalah yang sangat-sangat dianjurkan kenapa kita kena belajar keseluruhan zikir-zikir ini supaya kita menghidupkan keseluruhan zikir-zikir dan wirid-wirid siapa? Nabi SAW bukan hanya stick pada satu bacaan kau baca doa selain daripada aku kau salah oh. so kita dah taksub dan taksub itu membunuh Oh, kita fanatik dengan bacaan kita je. Orang lain semua tak kena. Tak kena juga sedang jamaah sekalian. Baik. Ha, sekarang kita masuk kepada hadis ke, kalau dalam buku saya hadis ke 29. Nah, ha, baik. Panjang ni. Kita baca sama-sama. Wajah tu wajihia lilladzi Fataras samawati wal ard Hanifa wama ma'ana minal musyrikin لا إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك انا بك واليك تباركت وتعاليت استغفرك wa atubu ilaik. Oh, alhamdulillah. Agak-agak banyak kita kita belajar dari Nabi sekarang pun itu juga. Dia ada tambahan yang tak ada dalam Al-Quran sini, Itu mengenai dengan Allahu Akbar kabira. Walhamdulillah kathira. Mana macam orang baca sampai sampai la wa ana min al-muslimin. Tapi yang bawah tu Hmm. Apa komen? Apa komen saya? Tak. Ni perbincangan bukan perbincangan sekarang. Ni perbincangan ulama silam lagi dah. Yang kita dok baca selama ni adalah hasil daripada gabu gabungan dua doa uh, Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira kemudian disambung dengan wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard dan yang menurut mazhab Syafi'iyah ataupun ulama-ulama di kalangan Syafi'iyah mazhab Syafi'i mereka berpendapat yang afdalnya adalah menggabungkan doa tersebut ataupun membaca doa tersebut uh, hatta Uh, uh, sebahagian di antara mereka menyuruh sebenarnya kita sambung yang pertama dengan yang ini. Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib. Kemudian sambung dengan wajah tu wajih Itu yang terbaik sebenarnya. Ha. Ha. Menurut mazhab syafi'i. Nah, ha, Taib. Namun di sana, menggabungkan doa. Boleh ke tak boleh? Boleh. Sebab kita bukan menggabungkan kiraatul Quran. Kita gabungkan doa. Sebab tu nanti kita akan sampai doa antara dua sujud. Kita akan jumpa yang di penghujung wa'fu anni. Tak ada. Dan kita baca rabbighfirli lagi. Warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tak ada. Dia sampai kepada wa'a wa'afini. So lafaz wa'fu wa anni itu adalah tam? tambahan zaidah. Zaidah. Boleh ke tak boleh? Boleh. Sebab apa? Masih dalam kondisi do doa. Cuma so, tadi isu lah sebenarnya. Nanti kita akan jumpa pada Allahu Akbar Kabira walhamdulillah katsira. Kita akan jumpa nanti insya-Allah. Tapi saya rasa waktu tak cukup. Kita akan berhenti pada doa yang ketiga ini. Tayib. Baik. Daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu kana itha qama ila as-salati qala. Daripada Ali bin Abi Talib. Ni siapa Ali bin Abi Talib radhiyallahu an? Sepupu Nabi, merangkap menantu Nabi SAW rapat ke tak rapat dengan Nabi? rapat, anak menantu sepupu, rapat dengan Nabi SAW apa kata beliau? annahu iza qama ila salah sesungguhnya Nabi kita SAW saat hendak mendirikan salat antara bacaan yang dibaca oleh baginda inilah dia panjang ke tak panjang kita baca tadi ni? panjang dan saya terlupa tadi uh, Alimam Al-Imam nawawi disokong oleh Al-Imam uh, uh Al-Syafi'i disokong oleh pendapat Al-Imam Al-Nawawi kita dianjurkan untuk berhenti setakat wa ana minal muslimin semacam yang kita selalu baca dalam so, salat. Ada dia kata kepada kita ada pun jika seseorang menjadi imam seseorang bersolat di belakangnya ada makmum ataupun dia sembahyang secara bersendirian maka dianjurkan untuk dia membaca doa iftitah sehingga wa ana minal muslimin. Tapi kalau kita sembahyang seorang-seorang kat rumah dan tiba-tiba kita ada semangat hafalan nak baca hak panjang ni boleh ke tak boleh? Lagi lah bagus lah. Pasal semayang, sorang-sorang. Baik. Jadi kata Ali bin Nabi Talib, bila Nabi SAW dirikan salat, baginda membaca, Wajjah tu wajihiyya fataras samawati wal ard. Apa maksud wajjah tu wajihiyya fataras samawati wal ard? Aku menghadapkan wajahku kepada dia. Siapa dia? Fataras samawati wal ard. Yang menciptakan langit dan juga bumi. Kalau kita tengok maksud dia dalam bahasa Arab disebut wajah tu wajihia bukan setakat aku ni menunjukkan wajah aku kepada Allah. Akan tetapi maksud dia adalah qasat tu bi ibadati. Aku sedang menampakkan ibadah aku kepada siapa? Allah. Bukan setakat tunjuk muka tapi sedang tunjuk ibadah. ibadah. Oh, sebab tu bila kita baca wajah tu wajihia lil ladzi fatara samawati wal ard bukan setakat kita kata aku sedang tunjuk aku sedang tunjuk wajah aku ni ya Allah. Kita tak tunjuk pun Allah Taala tahu tahu tapi yang kita nak bagi tahu dekat Allah di sebalik maksud wajah tu wajhiya dia adalah qasattu bi'ibadati ibadati aku sedang menampakkan iba, ibadah moga-moga engkau terimalah ya Allah tayib kemudian disambung lil ladzi fatara samawati wal ard ibtida khalquha dia adalah Allah taala fatara maksudnya yang memulakan penciptaan langit dan juga bumi Allah lah yang cipta aku nampakkan ibadah aku kepada sang pencipta langit dan juga bumi bumi hanifa apa maksud hanifa kat dalam buku masing-masing lurus ah lurus kalau dalam bahasa arab dia sebut mailan ataupun mailun ila dinil haqq wa huwal islam dia adalah hanifa ni maksud dia kepada pendorong yang membawa kepada agama yang benar dan itulah agama is islam So Hanifa ini adalah sebuah hal yang mendorong kita untuk duduk atas jalan Islam. Saya teringat ucapan Al Imam Al Albani yang alaih. Dia kata apa kepada kita? Bukanlah menjadi keutamaan untuk kita sampai kepada penamat Islam. Pernah dengar ucapan ni? Tapi yang menjadi keutamaan untuk kita untuk mati atas jalan Islam. Jelas ayat ni. Bukan jadi keutamaan untuk kita sampai pada penamat Islam tu. Tapi menjadi keutamaan untuk mati atas jalan-jalan Islam. -jalan sebab tu ada orang dia dah sampai jalan penamat dan dia pun kata aku sekarang dah tak payah semayang. Jumpa tak geng-geng macam tu? Aku sekarang dah tak payah zakat, aku dah tak payah puasa kerana aku dah sampai pada nihayatuddin, aku dah sampai pada penghujung dah sebab aku adalah aku. Nah. Jelas tak? Ha, oh, sebagian orang dia claim dia makrifat ke hakikat ke, dia dah sampai penghujung dah. So tak perlu tak perlu kalian yang geng-geng syariat teruskan dengan syariat kalian sebab kita punya darajat dah naik tahap yang lain. Innalillahi sebab tu Nabi suruh kita minta apa? Hanifah. Semua hal yang mendorong kita untuk terus duduk atas jalan agama ni. Sampai mati. Jelas? Sampai mati duduk atas jalan tu. Kalau Nabi makan tangan kanan, kita pun nak makan tangan kanan. Kalau Nabi pakai jubah, kita tengok. Ha, kita pun nak pakai jubah. Kalau Nabi SAW suka bagi salam dahulu, Nabi akan shake hand tak lepas-lepas dahulu. Sahabat yang kena lepaskan tangan. Kita pun nak buat macam tu juga. Okey, jelas. Barakallahu fiikum. So, itu masuk Hanifah. Jangan setakat ni kita baca kita, Hanifah Muslimah wa ma'amah. Silakan. Apa berbeza dengan Hanif? Ha? Hanifah dan Hanif. Sama je. Dia hanya berbeza pada nahwu sahaja. Ha, kalau siapa baca bahasa Arab, bila sampai pada kalimah Mansub, kita kena bariskan A atas. Ha, bila sampai pada Jar majrur, kita kena bariskan bawah Hanifin. Ha, dan semacamnya. Kalau ada orang nama Muhammad Hanif, kita kena sebut dia sebagai Mubtada khabar ha Muhammadun Hanifun Nah, jelas So, dia hanya setakat perbezaan dalam ilmu Nahu Tapi kalau berbeza baris Confirm akan menyebabkan Perbezaan makna So, dah kita belajar Hanifa Kita baca je lah Hani Hanifa Baik Wa ma'ana Mushrikin Dekat sini ada penafian kita nak bagi tahu dekat Allah Taala Tuhan, aku tidak tergolong di kalangan orang-orang yang mensyirikkan engkau. Wa ma ana minal musyrikin. Kemudian kita pun sebutlah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sebenarnya kita sedar tak sedar kita senantiasa ber, berjanji di hadapan Allah Taala. Kita sebut apa? Sesungguhnya solatku. Wa nusuki. Nusuk tu apa dia? Sebagian ulama dia berpendapat nusuki itu bererti korban ataupun sem sembelih. Ada pun dekat sini nusuki bererti yang nombor dua ibadahku. Sesungguhnya solatku, amal ibadahku, wa mahyaya wa mamati, hidupku dan juga matiku hanya untuk siapa? Lillahi rabbil alamin. Kemudian kita sebut apa lagi? La syarikalah. Aku tidak mensyirikkan dia. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin dan dengan hal itulah aku diperintahkan dan tergolonglah aku di kalangan orang-orang muslim muslim. Nah, jadi kalau kita baca dalam kita punya doa iftitah sampai dekat sini pun maksudnya sangat-sangat cantik. boleh kita terus dengan sambungan surah Al-Fatihah. Tapi berhenti sejenaklah. Jangan terkotok-kotok sambung wa ana minal musa wa ana minal muslimin bismillahirrahmanirrahim. laju sangat nak pergi mana? Jangan. Tenang-tenang. Sebab tu sembahyang ni Allah Taala suruh buat secara tenang. Khusyuk tu kena tenanglah. Betullah jawapan tadi tu. Tenang, faham, perlahan pelan Ha? Sebab tu Nabi kata kawan tadi tak tahu makninah kalau dia mati dia bukan mati sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan keempat-empat mazhab sepakat siapa semayang tak ada tak makninah semayang dia tidak tidak sah. Baik sambung balik. Dah pukul 9 dah. Ha, kita tunggu ustaz Abu Mubarak pula insyaallah. Allahumma antal malik la ilaha illa ansi Allah ya Tuhanku Engkaulah raja tidak ada sesembahan melainkan engkau Anta rabbi wa ana abduk Dua kali kita dah ulang ni Engkaulah Tuhanku dan aku adalah hamba-Mu ya Allah. Zalamtu nafsi wa atraftu bi dzambi. Aku telah menzalimi diriku dan aku mengiktiraf akan kesalahan-kesalahan dan dosa-dosaku. Apa maksudnya? Saya teringat kata guru saya. Walaupun saya tak pernah jumpa dengan dia tapi saya anggap dia guru saya. Ustaz Arman Halim Naru rahimahullahu taala dah wafat. Dia orang Indonesia dan super senior saya dekat Universiti Islam Madinah dahulu. Ha? Dia kata, untuk kita bagi kepada Allah sebuah ibadah yang sangat-sangat ataupun dia kata macam ni untuk satu-satu ibadah itu Allah Ta'ala terima mesti ada dua hal yang kita laksanakan yang pertama kita agungkan Allah Ta'ala sungguh-sungguh yang kedua kita hinakan diri kita di hadapan siapa? Allah sebahagian orang dihinakan diri depan manusia tolonglah Tuhan saya ni orang susah Tuhan bagilah saya gaji macam ni Tuhan dia hina diri kat depan manusia dan manusia lain akan pandang hina dekat dia tapi bila kita pandang, bila kita nampakkan kehinaan kita di hadapan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan naikkan kemuliaan kita. Jelas? Sebab tu dalam doa ni, Nabi sebut apa? Zolam tu nafsi, zolam tu nafsi, wa'ataraf tu Tuhanku, aku telah menzalimi diriku dan juga aku benar-benar mengaku yang aku adalah pesalah, wahai Allah. Sebab tu Nabi pernah pesan, kalau kalian berasa sedih, jangan tinggalkan doa Yunus salam. Apa doa Nabi Yunus? La ilaha illa anta Subhanaka inni Oh semua orang hafal barakallahu fikum Jangan tinggal doa ini ha? Kalau tak silap ketika saya membaca kitab Adda' wa dawa Hasil karangan siapa? Ibn Qayyim, Qayyim al-Jawziyah rahmatullahi alaih Di awal-awal bab di, diceritakan Allah Ta'ala alam bagaimana kaedahnya Dia kata jika kita ada sebarang kekusutan, ada kesakitan. Bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin selama 40 kali. Sebanyak 40 kali. Insya-Allah akan diberi kesembuhan. Allah Ta'ala alam boleh jadi itu mujarrabat. Cuba-cuba. Tak ada dalil yang, khu, yang khusus. Tapi jelas Nabi bagi tahu jangan tinggalkan doa Yunus AS ketika kalian merasa resah. Apa yang saya nak sentuh? La ilaha illa anta subhanaka. Itu pengagungan ataupun tidak? Kita kata apa dekat Allah? La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan selain yeah. engkau. Subhanaka, maha suci engkau. Kita masih lagi mengagungkan Allah. Tiba-tiba kita kata, Inni kuntu minal Sesungguhnya aku termasuk di kalangan orang-orang yang zah. Hina ke tak hina diri? Hina diri. Disebabkan itu, bila kita agungkan Allah, kita hina diri kita, kita sedang menyampaikan sebuah ibadah pada Allah, yang mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ibadah tersebut. So, dekat sini jelas lah. Kata Nabi, Zalamtu nafsi wa tu bi Nah, Aku betul-betul telah menzalimi diri aku, ya Allah, dan aku ber mengaku yang aku telah melakukan dosa. Apa yang kau nak kena buat pula wahai Allah? Ah uh, oh, yang ni hebatnya kita makhluk bukannya hebat. Kita diberi peluang untuk mengarah-arahkan Allah. Betul tak? Ya? Sebab tu dalam doa kita kita sebut ihdinas siratal. Kita suruh ke tak suruh Allah tu? Kita sebut rabbi ghfirli ampunkanlah aku. Suruh ke tak suruh tu? So dekat sini bila kita dah mengaku ya Allah aku ni orang lemah, aku banyak dosa, aku banyak kezaliman ya Allah. Kita boleh suruh Allah kita boleh perintahkan Allah. Perintah yang macam mana? Perintah dengan penuh adab kita kata faghfirli dzunubi. Maafkanlah keseluruhan dosa-dosa aku. Jami'a tertinggal. Faghfirli dzunubi jami'a. Ampunkan keseluruhan dosa-dosa aku ya Allah. Innahu la yaghfirudzunuba illa ans. Sesungguhnya tidak ada yang mampu memaafkan dan mengampunkan kecuali siapa? Allah Taala. Kemudian kita minta apa? Wahdini li ahsanil akhlaq ni sambungan-sambungan doa -sambungan yang panjang tadi Nabi suruh kita minta apa? Tunjukkanlah aku supaya aku menjadi orang yang berakhlak ba baik. Oh, sebab tu Nabi kata, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal Akhlak. Aku diutuskan atas muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang baik. Jadi, kita kena check lah Kalau kita dah semayang hari-hari, dah bagi orang makan saban waktu, tapi tak jadi orang baik juga. Ada something wrong somewhere lah tu. Jadi, perbaiki balik, berubahlah. Saya teringat lagi ucapan guru saya, dia kata, kalau kita nak berubah, berubahlah dengan doa. Dan ini doa mahal ni. Ihdini li'ahsanil akhlak. Tuhan, tolong tunjukkan aku supaya aku jadi orang baik, Tuhan. Tak mahu mati sebagai orang jahat. Ni. La yahdi li'ahsanil illa ans. Tak ada yang boleh bagi petunjuk kecuali engkau, Ya Allah. Tak ada orang boleh bagi aku jadi baik kecuali engkau, Ya Allah. Saya teringat, siapa pernah pergi ta'if? Pernah pergi ta'if, tak? Di belakang pernah pergi? Abang Halim sampai dah kot no? InsyaAllah Taif Dekat Taif Kalau kita pergi pusat lawatan Ada apa? Masjid apa? Masjid Abdullah Ibnu Abbas anhu. Waktu Nabi dah wafat Ibnu Abbas pun dah berinjak tinggi Makin tua Dia pun bawa diri duduk dekat Taif Gubernur Mekah tulis surat dekat dia Wahai Ibnu Abbas Wahai keponakan Nabi Wahai anak saudara Nabi Kenapa tinggalkan Mekah? kembalilah duduk dekat Mekah. Ini kan tempat kelahiran Nabi. Ini kan tempat di mana Nabi bertawaf. Ini kan tempat Nabi di mana Nabi baca Quran depan Kaabah. Ini kan tempat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah. Maka Abdullah bin Abbas saat dia tengok surat tu, dia pun ambil kertas lain, dia pun tulis balik kertas balas, jawapan balas. Dia kata ketahuilah wahai fulan, sesungguhnya sesebuah tempat tidak pernah menjanjikan seseorang itu pasti menjadi suci kecuali orang itulah yang menyucikan diri dia sendiri. Apa kita fahamkan? Mekah dan Madinah tak pernah menjanjikan kalau kita sampai confirm jadi orang baik betul tak ya? sebab tu dekat sana masih lagi ada perompak dekat sana ada penyamun penipu al-kazzab dan ramai dekat sana tu ada. tapi adakah kita tak tak payah pergi sana tak bererti Ibnu Abbas nak bagi tahu kepada kita dekat mana pun kita duduk sebenarnya kita boleh jadi orang baik tinggal lagi nak kena minta dekat siapa Allah inilah permintaannya la yahdi li ahsaniha illa ants Wasrif anni sayi'aha wa la yasrifu anni sayi'aha illa ans. Kemudian kita pun berkata kepada Allah Ta'ala Singkirkanlah dariku akhlak yang buruk Kerana hanya engkau lah yang mampu menyingkirkannya Kalau kita sedar kita ni jenis susah baca Quran Kita ni susah bagi sedekah Kita ni susah bercakap baik Kita ni senang fikir buruk Mintalah dekat Allah Supaya disingkirkan benda-benda negatif tersebut Sebab hanya Allah yang mampu Merubahnya, menyingkirkannya Baik sikit lagi bertabahlah wahai mata-mata yang kejam kejam apa tengok jam dan juga ngantuk dah sikit lagi sikit lagi labbaik wa maksud dia aku sambut panggilanmu dan aku reguk kebahagiaan daripadamu maksudnya ya Allah ni aku datang ni ya Allah engkau yang suruh wa aqimus solah wa aqimis solah dirikanlah solat sekarang aku datang ya Allah ha labbaik sebab tu saya teringat Kalau saya dekat Madinah dahulu Kalau cikgu saya panggil nama Muhammad Faiz Ataupun Abdul Rahman Muhammad Latif So pelajar-pelajar akan angkat tangan Hadir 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 maksud dia apa? Saya datang Saya datang Hadir lah Tapi kalau pun pelajar-pelajar Mekah Kalau lah guru-guru mereka panggil Abdullah Lebaik Abdul Rahman Lebaik So penduduk Mekah dia pakai lafaz Lebaik Kalau geng-geng Madinah dia panggil Hadir Ha, so dekat sini, labaik ni maksudnya apa yang kita nak baca selalu waktu kita dekat Tanaim, kita dekat Bir Ali. Kita sebut apa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'a laka wa la syarika. Kita nak baca ulang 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 ulang. Labbaik tu maksudnya apa? Ni lah. Aku menyahut seruanmu, Ya Allah. Bila kita angkat takbir, kita pun kata, aku sahut seruanmu. Bila ya Allah Ta'ala manggil? Kan dalam Quran, 1400 tahun Tuhan kata, Wa aqimus salah. Dirikanlah sekarang sekarang aku datang ni Tuhan, aku datang ni wa sa'daik dan aku sedang mereguk kebahagiaan-kebahagiaan daripadamu ya Allah. Aku yakin dalam bacaan aku confirm tak ada penyesalan. Sebab satu huruf yang aku baca terpecah pada Sepuluh kebaikan. Kemudian engkau yang menyuruh aku supaya meminta ud'uni astajib lakum. Aku minta kepada engkau ihdinas mustaqim. Tunjukkan aku jalan yang lurus. Dan aku tahu hanya engkau yang mampu nak bagi petunjuk itu ya Allah. Kemudian wal khairu kulluhu fi segala kebaikan ada di tanganmu ya Allah. Segala bentuk kebaikan ada di tangan siapa? Allah Subhanahu wa taala. Wasyarru laysa ilaik dan segala keburukan Sementara segala keburukan yang terjadi tidak bisa dialamatkan kepadamu. Maksudnya kita tetap nak bagi tahu apa sahaja bentuk keburukan berpunca daripada siapa? Dalam Quran Tuhan kata ma asaba min musibatin فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٌ Tuhan kata, apa-apa bentuk musibah yang tertimpa ke atas kamu, kebanyakannya berpunca daripada tangan-tangan kamu itu sendiri. Pun begitu, وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٌ Tuhan dah ampunkan kamu banyak dah dosa-dosa yang kamu tak tahu. Ha, kita duduk sangka kadang-kadang kita ni bajet suci, bajet soleh. Ha, kopiah tak tanggai, jubah tak tanggai. Ha, tasbih sampai ke lutut, jalan pakai tongkat lagi, subhanallah, baju carik-carik kemudian anggap zuhud. La. Banyak bentuk kesalahan kita kita tak sedar. Wa ya'fu an kathir. Tuhan dah ampunkan banyak dah. Tinggal lagi sekarang nak kena minta. Ana bika wa ilaik. Ha? Apa kata Nabi SAW Aku hidup dengan pertolonganmu Dan akan kembali kepadamu Ya Allah Hari ini kita hidup dengan Kasih sayang siapa bagi? Allah Ta'ala bila kita akan mati? Allah Ta'ala alam. Tapi yang pastinya kita akan bertemu dengan siapa? Allah Ta'ala. Yang terakhir. <mulik> Astaghfiruka uh, tabarakta wa ta'alaid. Maha suci engkau. Maha tinggi engkau. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku minta ampun kepada engkau, Ya Allah. Dan aku bertaubat kepadamu, Ya Allah. Jelas ke tak jelas? Apa yang kita nak minta kepada Allah Ta'ala? Bermula dengan puji-pujian diikuti dengan permintaan, diikuti dengan pengagungan terhadapnya, diikuti dengan pengakuan kezaliman kita, kesalahan-kesalahan kita dan yang terakhir kita sebut apa? Astaghfiruka wa atubu. Aku minta ampun kepada engkau ya Allah dan aku kembali pula kepada engkau ya Allah. Ha, begitulah sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat pelajaran walaupun kita hanya sentuh tiga doa daripada istif istiftah maksudnya kena ada azam dan juga usaha untuk cuba ganti bukan masuk ganti tukar terus maksudnya ganti ganti tukar-tukar variasikan bacaan kita baru kita rasa feel rakaat pertama nak baca istiftah yang ni rakaat ketiga nak baca istiftah ni sebab nabi buat dua dua masna-masna kan dua rakaat dua rakaat so rakaat ketiga nak baca istiftah ni rakaat kelima nak baca istiftah ni so, insya-Allah kalau ada azam begitu dan ada usaha nak menghafal, tak mustahil. Kita boleh hafal ke-12-12 12 doa ini, insyaAllah. Kita berhenti dekat sini, insyaAllah. Yang baik datang daripada Allah SWT. Yang lemah datang daripada diri saya dalam menyampaikan tazkirah. Semoga dengan pertemuan untuk kita pertama kali ini, Allah SWT beri keberkatan dan tak hilangkan rasa semangat dalam diri kita. Dan yang lebih utama semoga Allah himpunkan kita dalam Jannatul Firdausil A'la. Amin ya rabbal al alamin. Subhanakallah wa bihamdika. Hmm. Ah, ada siapa-siapa nak tanya soalan? Hmm. -mm. Sebelum kita bagi salam, sementara Ustaz Abu Barak sampai. Hmm. Kalau soalan cepu alhamdulillah saya dah menikah. Anak keempat. Nah, <laughs> Tayib ya? Ada doa-doa ni. -doa. Bismillah Betul Tapi dia tak baca dulu mm Baca Allah Akbar Okey. Allah Akbar Baik Isu ni Pernah diperdebatkan lah kan ha, Dekat Malaysia pun pernah top Allahu Akbaru Dengan Allahu Akbar Kabira Jadi Menurut hemat saya yang daif ni Kadang-kadang Bila kita Tak membariskan Bukan bererti kita Uh, menolak maksud sebenar kan sebenarnya tak jadi masalah besar saat kita baca Allahu akbar kabira ataupun Allahu akbaru kabira kerana hakikatnya setiap orang yang membaca doa iftitah semuanya hendak membesarkan siapa Allah Subhanahu wa taala tidak pula di kalangan kita hendak menukar menjadi domir ataupun fi'il amar ataupun hendak menjadikan kalimah tadi menjadi mukhalafah makna, bertukar makna. lah. Jadinya kalau siapa yang nak baca Allahu akbaru kabira, silakan. Kalau siapa yang terlepas dengan pembacaannya Allahu akbar kabira, ia silakan. Sebab dia langsung tidak membawa kepada pembatalan solat. Sampai dah. Alhamdulillah binikmatihi tatimmus salihat. Barakallahu fiikum. Semoga kita bertemu di waktu yang mendatang insya-Allah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad ala alihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazitu khairan masyaallah.